Salam sejahtera, selamat pagi. Tajuk hari ini ialah waris janjian. Waris janjian. Bacaan dari Galatia 3 ayat 23 sampai 29. Galatia 3 ayat 23 sampai 29. Sebelum datangnya iman, kita dikawal oleh hukum Taurat, dikurung sementara menantikan iman yang akan dinyatakan kelak. Oleh itu, hukum Taurat ialah guru kita yang membawa kita kepada Kristus untuk diperbenar oleh iman. Tetapi selepas datangnya iman, kita tidak lagi di bawah pengawasan hukum Taurat. Kamu semua telah menjadi anak Allah melalui iman dalam Kristus Yesus. Dan semua antara kamu yang telah dibaptiskan dalam Kristus telah meliputi dirimu dengan Kristus. Dia adalah lagi orang Yahudi atau orang Yunani, hamba atau orang merdeka, lelaki atau perempuan. Kamu semua menjadi satu dalam Kristus Yesus. Dan jika kamu milik Kristus, kamu ialah berniat Abraham dan menjadi waris menurut janjian itu. Inilah firman Tuhan. Syukur kepada Tuhan. Kita jadi Kristen, ada ramai orang yang ada keraguan. Beberapa orang Kristen yang telah percaya Yesus untuk waktu yang lama masih memiliki keraguan akan janji-janji Allah tentang bantuan dan kasih. Adapun tidak pasti keselamatan mereka. Adapun penuh dengan ketakutan dan kebimbangan. Adapun enggan berkhidmat kepada Tuhan. Mengapa begitu? Di dalam firman, kita tahu kan hidup, kita selalu hidup sebelum kedatangan Yesus, itu hidup di bawah undang-undang. Ayat 23 kata, sebelum datangnya iman, kita dikawal oleh hukum Taurat, dikurung. Dan hukum Taurat ialah guru kita. Tetapi bila Kristus datang, sebelum Kristus datang, kita ditahan, dikawal, dipenjara, dikurung. Undang-undang jadilah penjaga dan guru kita sebelum Kristus datang. Setelah Kristus datang, dia kata, bila Yesus Kristus datang, kita diperbenah oleh iman. Selepas itu datangannya iman, kita tidak lagi di bawah pengawasan hukum Taurat. Kita sudah menjadi anak Allah melalui iman dalam Kristus. Kita ialah milik Kristus yang menjadi waris menurut janji itu. Macam mana ini kita boleh faham tentang sebelum Kristus dan selepas Kristus. Sebelum Kristus datang, kita dikurung oleh undang-undang. Lepas Kristus, kita boleh bebas, tidak dikawal lagi untuk
oleh undang-undang. Sudah jadi waris janjian. Marilah kita lihat contoh. Contoh yang pertama, cerita yang pertama, ialah anak yatim diterima. Seperti ini, sebelum Yesus datang, kita dibawa undang-undang. Selepas Yesus datang, kita dibawa rahmat. Kedua, sebelum kita ialah anak angkat. Sebelum kita ialah yatim piatu. Sekarang sudah lepas kita jadi anak angkat Tuhan. Sebelum tiada ibu bapa, sekarang ada ibu bapa baru. Sebelum kita tiada kedudukan, tiada nama, sekarang kedudukan dan nama yang hebat. Sebelum kita miskin, lepas kita kaya. Sebelum persekitaran kasar, sekarang kita ada rumah yang indah. Sebelum masa depan yang tidak pasti, tetapi sekarang masa depan yang cerah. Ini adalah sebelum dengan selepas. Di bawah undang-undang ialah anak angkat di bawah undang-undang. Jadi yatim piatu di bawah undang. Sudah jadi anak ialah lepas itu sekarang kami dipilih jadi anak angkat Tuhan. Masalah ialah banyak ada Kristian, ada pikiran mereka, minda mereka yang belum ubah. Mereka sudah jadi anak angkat, tetapi masih mempunyai sikap anak yatim. Masih hidup dalam diri lama. Masih enggan menerima realiti. Sebab ada orang ingat sudah jadi anak angkat, orang tidak mau realiti sebab mereka masih adalah banyak pikiran buruk. Ini pikiran mereka kata, ya orang ini ibu bapa baru, tidak tahu dia orang baikkah atau tidak baikkah. Takut mereka akan juaikan dia atau mereka akan potong dia, juaikan ini semua organ-organ dia. Ada banyak kerisauan. Sudah jadi anak angkat tetapi banyak kerisauan. Ini adalah mesti sikap mereka belum ubah lagi. Cerita kedua ialah hadiah istimewa sebuah kereta. Sebelum adalah kita memiliki bicycle. Sekarang selepas kita adalah sebuah kereta. Bicycle boleh perjalanan sehari ialah 10 km. Tetapi kereta perjalanan sehari ialah 100 km. Untuk bicycle, buat 2 perjalanan sehari. Tetapi untuk kereta, kita boleh banyak perjalanan setiap hari. Masalah ini, ramai orang Kristian sudah dulu ada bicycle, sekarang sudah ada kereta. Dia belum buat ini perubahan. Kalau ada kereta kita mesti faham, kereta memerlukan servis. Bicycle tidak. Sebuah kereta perlu digunakan. Tidak boleh henti parking satu tempat saja. Jika tidak, dia akan rosak. Tak boleh jalan lagi. Kalau memandu kereta perlu beroperasi mengikut peraturan lalu lintas dengan ketat. Tidak ikutkan dulu bicycle suka-suka pergi mana, lalu lintas sendiri, ikut lalu lintas atau tidak. Dulu engkau boleh buat, tetapi sekarang
memang mau ubah, mengikut peraturan lalu lintas. Ramai orang adalah diberi sebuah kereta baru, tetapi tak guna, takut guna, tidak tahu macam mana mau gunakan dia. Guna pun ikutkan peraturan bicycle, bukan peraturan kereta. Cerita ketiga adalah tumbuhan pasu yang ditanam semula. Sebelum ialah kita adalah loji dalam pasu. Sekarang lepasnya adalah tumbuhan itu tumbuh di atas tanah. Kalau masih di dalam pasu, pokok memang kecil. Kalau tumbuh di dalam tanah, pokok boleh jadi besar. Beruang buah-buahan memang kecil di dalam pasu. Beruang banyak buah-buahan yang besar di tanah. Kalau tumbuhan di tanah. Di pasu, kami perlu membaca secara teratur. Tetapi di tanah, sedikit pensenyapaan diperlukan saja. Tetapi masalah ialah kita adalah tumbuhan pasu, mau tanam di atas tanah, tetapi bila menanam seluruh tumbuhan pasu di atas tanah, kita tidak buangkan periuk itu, pasu itu. Tanam dengan pasu sama-sama. Kalau begitu, memang pokok pun susah besar, pun kecil saja. Ramai orang Kristen, dia sudah jadi Kristen, tetapi tidak buangkan ini periuk secara dunia. Sudah ada periuk, kita mesti mau buangkan periuk secara dunia, sekarang masuk di atas tanah. Cerita keempat, seperti kita di kapal terbang pesawat, kita sudah dinaik taraf kepada kelas pertama. Sebelum kita selalu naik kelas ekonomi. Sekarang selepas kita sudah beri peluang naik kelas pertama. Di kelas ekonomi itu minum makanan tetap. Semua orang pun sama. Tetapi di kelas pertama, menu khas. Ini à la carte. Engkau boleh pilih sendiri. Suka makan apa. Di kelas ekonomi, perkhidmatan biasa. Di kelas pertama, perkhidmatan istimewa. Semua orang suka naik kelas pertama. Tetapi masalah ialah kita tidak pasti apalah kelas pertama. Tidak faham, tidak tanya. Ada masalah pun, dia takut di dalam kelas pertama. Dia takut bayar lebih banyak. Tetapi dia sudah dinaik taraf. Dia tak payah membayar. Tetapi dia pun takut. Dia takut ini, takut di sana. Dia tidak mau tanya, tidak mau gunakan apa-apa peralatan atau makanan. Ada pun mempunyai pemikiran penumpang kelas ekonomi saja. Di dalam kelas pertama, mereka pun pikiran dia pun seperti penumpang kelas ekonomi. Jadi Kristen, kita tak faham, sudah masuk kerajaan Tuhan, tetapi kita ada pemikiran seperti di kelas dunia saja, bukan kelas kerajaan Tuhan. Kita mesti jadi pemilik Tuhan. Kalau mau jadi pemilik Tuhan, yang penting sekali adalah perubahan minda. Paulus di Filipi
pasal 2 kata, mesti letakkan di pikiran Kristus. Kita mesti adalah pikiran Kristus. Tetapi ramai masih tinggal di dalam pikiran dunia. Tidak ubah. Pemilik Tuhan mesti ada perubahan minda. Kedua, kita ada proses transformasi. Paulus di buku Roma kata, diperbaharui dan diubahi. Ini adalah pikiran engkau mesti dibaharui, diubahi. Kalau tidak, kita contoh seperti ikutkan dunia, tidak adalah transformasi baru. Pemilik Tuhan ialah ciptaan baru. Kita mesti menangkalkan diri lama dan memakai diri baru. 2 Korintus kata, kita ialah penciptaan baru. Kolose kata, kita mesti menangkalkan diri lama, tapi memakai dengan diri baru. Keempat, pemilik Tuhan mesti ketahui kedudukan anda sendiri. Sebab kita ialah dilahirkan dari Tuhan. Yohanes pasal 1 kata, bila kita menerima dan percaya dia, kita diberikan kuasa jadi anak Tuhan. Paulus kata kita diterima sebagai anak angkat oleh Tuhan. Galatia 4 kata. Ini ada pemilik Tuhan. Kita mesti perubahan minda, proses transformasi, penciptaan baru dan ketahui kedudukan. Ini penting untuk Kristen. Kalau tidak, kita masih jadi Kristen, tetapi kelakuan kita, kehidupan kita di dunia saja. Kita mesti mau satu dalam Kristus Yesus. Ayat 25 kata, selepas datangnya iman, bila iman sudah sampai, kita sudah menjadi anak Allah. Kita dibaptiskan dalam Kristus. Meliputi dirimu dengan Kristus. Yang satu dalam Kristus Yesus. Yang jadi milik Kristus, benih Abraham, menjadi waris menurut janji. Tetapi mau jadi satu dalam Kristus, ialah kita tiada ada orang Yahudi, ada Yunani, ada hampa, ada orang merdeka, ada orang bebas, lelaki, ada perempuan. Sebab ini pikiran mesti mau ubah. Bila iman kita sudah datang, kita ada iman, iman dari pendengaran firman Tuhan. Firman Tuhan ialah benar. Firman Tuhan ialah suci. Kebenaran firman Tuhan ialah kuat. Bila firman Tuhan yang tulen, yang bagus, sudah datang, ini pendengaran firman kita adalah iman. Perlahan-lahan iman sudah tampak, kita percaya Yesus, menerima Yesus. Bila sudah menerima Yesus, kita menjadi anak Tuhan. Bila menjadi anak Tuhan, kita dibaptis dalam Kristus. Dibaptis dalam Kristus, sekarang kita memilih Kristus. Memilih Kristus ialah sekarang semua orang memilih Kristus, kita ada satu dalam Kristus. Ini panggil pewaris Tuhan. Pewaris Tuhan. Kalau kita jadi pewaris Tuhan, kita mesti ada iman. Iman, bila ada iman, kita ada kebenaran. Ada kebenaran, kita ada kebebasan. Ada kebebasan, kita ada transformasi, perubahan pikiran, transformasi minda. Mesti ada. Kalau kita tidak mau transformasi, kita mesti membuangkan perkara-perkara lama.
buangkan ini diri lama. Sekarang mau kita pakai diri baru. Kalau tidak pakai diri baru, memang seperti satu kaki di dalam kerajaan Tuhan, satu kaki di dunia. Berdua-dua tempat kita pun tidak boleh jalan lagi. Sebab kita bukan seluruh mau masuk dari Kristen, mau masuk dalam kerajaan Tuhan. Kalau jadi pemilik Tuhan, kita mesti mau tanggalkan apa yang tidak sesuai di dalam kerajaan Tuhan. Pikiran buruk, pikiran dunia, dan semua kelakuan dunia, diri lama, dan cuma kita mesti mau keluarkan, mau tanggalkan. Tetapi kita mesti mau pakai, mau ubah, mau transformasi pikiran Kristus. Kristen ikutkan kebenaran Kristus, pikiran Kristus. Kita sebab kita ialah penciptaan baru Tuhan. Kita sekarang sudah cari anak Tuhan. Kalau kita tidak tanggalkan, susah kita boleh maju di dalam kerajaan Tuhan. Tolonglah kita ingat lagi, kalau betul-betul mau jadi Kristen, kita mesti jadi pewaris Tuhan, kita mesti mau menuju arah Tuhan, menuju firman Tuhan. Marilah kita doa. Bapa di surga, puji nama Engkau hari ini. Tolonglah kami sudah percaya Yesus, sudah menerima Yesus, sudah dibaptis. Kita sekarang cari Kristen, cari anak Tuhan, yang masuk dari pewaris Tuhan. Kalau jadi pewaris Tuhan, kami mesti mau tanggalkan semua perkara-perkara yang tidak sesuai. Perkara-perkara yang lawan kesucian. Perkara-perkara yang bukan benar. Tetapi tolonglah kami, Roh Tuhan, penuhi kami, biar kami boleh ada keberanian yang tanggalkan perkara-perkara dunia dan pakailah perkara-perkara yang sesuai di kerajaan Tuhan. Tolonglah kami buatkan keputusan ini yang penting sekali, menolong kami boleh terus menuju ke arahan Tuhan. Dalam Yesus Kristus kami berdoa. Amin.